lagi Malaysia. Mana champion? Mana nak guna? Mana guna? Hai, guna ni. Apa kata dia? Mana nak guna? Nak ketoyok lah dari siaran ni. Dapat maka kuah nasi Arun, maka kuah ni. Champion, darah champion. Waduh, waduh, waduh. Tahu mas lo. Tahu mau mati bagno lo berapa banyak. Lah dah stuck mana ni? Ah sila layu lang dok. Layu lang. Ada makil di sedikit. Ya balik dapat siapa? Yuk nanti asun. Ah, dari arah eh. Mana nanti champion. Mana champion sun. Kapilanan yang toyok. Lapa kau toyok. Abu Farto. Ia jadi kopi di perahu yang lagi dia aku nyangka. Tapi kopi di perahu ini kaju kedau. Abi dia nak kau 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 kau. Lah, lah. Lupa, lupa, lupa dah. Lupa dah, kulpaan. Aar mana? Pila ni, pila ni katoyok sun, pila kalap, pila ni kalap, pila katoyok. Oh, pat. Alas, nato yang manghud eh, no? Ah, jawab tu sekarang. Last itu toyok yang manghut sun, kata first eh, no? Ketulur menyerun. Itu, abu tenyerun. Mana? Pero, last na rin yung tuyo. Ah, dali yung araw eh. Bukuhan ko nila habang mabalik, no? Kapoy na ba? Kapoy si Asnat. Peter Jan! Kapila na, duha na na. Duha na na, duha na. Duha na.
Oh, ini kesaka ke je. Ini lu lah. Kira-kira listrik sila mana? Muncul, bergol. Kapoi nak kasih apa? Kapoi yang. Jan, apa tu jan? Larger tu jan. Nama main umat jan. Jan, okey mana jan? Jan, apa umat jan? Pulang motor. Apa umat dia? Ah, apa umat? Mas Papu umat. Open, open umat. Tanan. Jangan tambah nak jangan benar-benar gadil. Jangan tambah nak sungguh saja. Naik badan. Dan. Ada apa? Ada apa? Hai kau aja jangan ajan. Amu, amu pada. Jawab kau. Coba ni. Undang ya naran data kita. Kita tengah dibisi jalan kertson. Bapai. Aje, di sini caca macam lagi sa kuar ligit, macam lagi ligit. Bapai. Sumpah. Champion atau Isa eh? Manghut ni kuat asa tu. Lido ya tu. Sisi urak isi ha. Gih tanggal lang kuat no. Eh darah dah champion dah yo. Saya pilih ni wei, saya pilih ni. Terlalu. Ratu Imoha? Eh, baru kita pun kali ini lagi. Oh, timing lagi berapa? Batai nak umut nak? Batai, kubatam putsu. Ganjal ang buhay. Weather lang. Suka nang buhay gasolina. Agas ang gasolina. Sabana. Jangan sekali lagi nak cinta. Abang
Agak yun. Boleh, boleh. Kapoy na, kapoy. Kapoy na si Ana ba, no? Ah, magsik kayo. Aduh, ano dyan yung ato? Tak lah, terancam pe no. Berada hai bam, berada hai bam. Bila? See you. Ah, see you.